Assalamualaikum. Salam sejahtera. Welcome back to my channel dengan resepi yang baru. Okey, hari ni saya nak buat kek. Apa cerita kek? Saya pun tak tahu. Jadi ke tidak? Kita try. Sebab dekat rumah saya, saya tak ada mixer. Okey, saya ada few resepi di YouTube. Kebanyakan kek semua pakai mixer. Ada juga yang pakai pukul pakai tangan tu kan? Okey, tapi saya nak try menggunakan blender. Kita try, you don't know hasil dia macam mana. Tapi kita try. Kalau jadi, alhamdulillah. Kalau tak jadi, jangan buang. Makan saja. Okey, so bahan apa yang saya sediakan kat sini? Kek apa saya nak buat sih? Saya nak buat kek, actually bahan-bahan dia kek butter. Tapi saya nak warnakan dia, jadi ada warna merah, ada warna hijau. Jadi mungkinkah nama dia kek marble? A cake, okay? So asas dia kek, alright? Saya menggunakan 4 biji telur. Ini grade C. Kalau sis ada grade A, pakai 3 biji pun cukup. Okey, saya menggunakan satu sudu kecil baking powder, satu sudu kecil soda, satu cawan gula. Sis tahu tak, gula ni kena pakai icing sugar. Tapi saya ni ada penyakit malas. Jadi pakai je lah gula kasar sebab saya nak blend kan nanti. Okey, saya ada tepung gandum. Tepung gandum ni kena pakai satu cawan setengah. Okey, tapi saya letak satu cawan dulu. Nanti saya setengahkan dia lagi. Tambahan. Saya akan pakai satu sudu kecil lesen vanila. Pewarna ikut suka. Okey, sini saya ada warna hijau dan warna merah. Dan satu cawan butter ataupun 250 gram butter. Kalau dalam masakan, saya lebih suka cara yang senang kira. Contoh, pakai sukatan cawan, senduk, sudu, gram-gram tu boleh juga. Kalau yang dah biasa, tak apa. Kalau yang tak biasa, macam ni je lah. Bidan terjun, orang kata ya. Okay, so saya nak mulakan. Boleh? Jom! Mula-mula sekali, kita akan masukkan telur 4 biji. Okey, blend ni, sis jangan pakai blend yang duk blend cabai kering ke, blend bawang ke, pakai blend lain. Asing-asingkan. Kalau tak nanti, kek kita pedas. Lepas tu, saya masukkan gula. Satu cawan. Dan juga saya akan masukkan satu cawan butter. Okey, bila dah masukkan semua, kita nak blend. Okey, kita nak blend together all over. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bila saya dah tengok tekstur dia terlihat ringan, ada buih-buih macam tu, masukkan satu sudu kecil esen vanila. Okey, dan saya akan masukkan tepung kita sedikit demi sedikit. Okey, sambung blend sekejap. Okey, saya masukkan lagi. Okey, tepung kita tadi saya dah campur dengan satu sudu baking powder, satu sudu kecil, dengan satu sudu kecil soda. Okey, saya dah masukkan satu kali dah dalam tepung tadi. Okay, so tekstur dia akan jadi macam tu. Halus je. Okay. Saya dah siapkan bekas. Satu bekas warna hijau, warna merah dan loyang untuk pembakar. Okay, dulang pembakar ni sis boleh sapukan dengan butter ataupun kalau ada pelapik paper oil tu boleh letak juga. So, kalau tak ada, sapukan je pakai butter atau pelantah. Boleh je. Okay, so saya akan mixkan together semua tepung ni. Okay, sekarang saya akan masukkan bancuhan kita step by step, setiap colour. Mula-mula yang kosong lah. Ikut suka sis lah, nak bubuh warna apa dulu, yang mana dulu, macam mana ke. Okay, janji dia masuk dalam dulang. Jangan bagi dia jatuh ke lantai. Okay, selepas tu saya akan masukkan warna merah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, sebelum kita nak mula bakar, sis kena panaskan oven lebih kurang 5 minit pada suhu 170 darjah Celsius.
Okey, sebelum mula bakar, supaya oven tu diheating dulu. Kalau sis nak pakai warna apa, ikut sukalah, kuning ke, biru ke, purple ke. Saya sebab warna dingin yang saya ada kat rumah. Okey, lepas tu sis boleh menggunakan lidi, okey, ataupun chopstick untuk lorekkan dia. Saya tak ada lidi, ya, jadi saya pakai ini je. Bismillahirrahmanirrahim. Ini first time tau sis buat kek. Pertama kali. Doakan yang baik-baik ya. InsyaAllah. Jadi. Okay. Right. So, ready to bake. Pada suhu 170 darjah Celsius. Dalam masa bakar dia lebih kurang 50 ke 1 jam. Sambil pantau. Okay. Okay sis, kek ni sedang angkat tau. Sebab saya baru macam dah nak terlebih masak. Jadi saya angkat, saya takut hangit. Tu pun dah hangit dah sikit. Okay, dan saya check tekstur dia. Masak. Dah masak dah. Okay, so kita nak tengok dalam dia macam mana. Ya, serat, risau. Takut saya. I'm scared. Macam mana nak angkat ni? Susah. Kejap eh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Alhamdulillah. Tapi saya tak tahu dalam dia macam mana. Scary. Okay. Saya nak terbalikkan dia sekejap. Okay. Saya nak try potong. Bismillahirrahmanirrahim. Satu dulu. Lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lembut sis. Lembut, lembut. Panas. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah jadi. Maksudnya kalau tak ada mixer, sis boleh pakai blender. Cuma suhu bakar kek, sis tak boleh pakai 170. Kena kurangkan dia kepada 140 macam tu. Dan masak dia pun tak payah sampai 50 minit. Mungkin setengah jam je. Ikut pada oven lah saya rasa. Okay, saya try. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya Allah, first time. Tapi tidaklah secantik cake sister yang lain. Kan? Boleh lah nak makan. Dah siap. Cake marble my style. Okay, cara sendiri tanpa mixer. Simple, senang, sekejap. Okay, sedap. Yang penting sedap. Cuma sis kena ingat tolong suhu dia jangan ikut macam yang tadi mula-mula saya cakap. 170 kan? Okay, sis kecilkan suhu dia ke 140. Sis bakar dia lebih kurang setengah jam ke 35 minit. Jangan tinggal. Kalau boleh pantau-pantau. Macam saya tadi, sikit lagi kek saya hangus. Hampir gelap. Okay. Tekstur dia alhamdulillah lembut. Yang penting sedap. Okay. Seperti biasa, sekiranya ada sebarang soalan sis ataupun komen, sis boleh komen di ruangan komen di bawah. Like, share and subscribe channel saya yang baru berjinak-jinak dalam YouTube ni. Share-share resepi yang ada, panjang-panjangkan pahala. Okay, terima kasih. Bye. Assalamualaikum.